pintu akan dibuka. Sila awasi langkah anda. Doors are opening. Mind your step. Doors are closing. Please stand clear. KTM Berhad mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para tetamu yang dihormati kerana memilih perkhidmatan ETS. Destinasi akhir tren ini adalah stesen Gemas. Stesen berikutnya, Kajang. KTM Berhad would like to welcome all guests aboard. Thank you for choosing ETS. The final destination station for this train is Gemas.
awasi langkah anda. Mind your step. Choosing ETS. The final destination station for this train is Gemas. Next station, Pulau Sabah, Pampi. Pulau Sabah, Pampi. Sila awasi langkah anda. Mind your step. Langkah anda. Mind your step.